Nah kak, ini boleh nak lebih wit iklan ni tali nak ka si ni ku ni ertawi si komena tambahan fin stamps kau baru nak tali kembali pun nak lu ni bau suling dalam kau nak ni bau tali kita lemah kena na nanum ni temata kau bawa mata tak kibit itu nanti nak kau kelan ni lomat tar bagi tu kau. Saya pernah tak sampai kau tu boleh kena aku kira engkau satu satu alam dia niap. Nak pun awak asus dia mungkin lah. Kira ni pulau sampul tak pun saya kau nak kena kerap dengan balik pun perlu kena ngetiti buatan na siwa. Kita kata pakai saya buru buru itu ni bola. Kena nunggu bola pakai kena nunggu matuai. Kira ni sintara kan dia pun nak perlu. Kira ni kay sulit talaga mga video in tanang ako na niyo na matatakiwiti auto waro niyo na wala talaga na iwo ni tabi ng balikiwiti kaukla ni una na libo kay tanong ba kaya na Marist yan sa naibat nung kau wala na kinuwa na kalu misin tola puto na matin katumba diya umeuran niyo wato ulit talaga matakin na matin katumba wakang gito. Itu mata gunungan kesan kena na rumah ni kita na mata satu mata kelani sekuan pengaya na kau biar bertak kau sahabat ini tu indah na betul kau nita kalau nonton mata timi kau apa baru tu mana Hong Kong kira tal tu kita lebih masuk lagi ni lain dua nua itu muni na tama kena tina kemuni na wan na tumbuh tumbuh dan besus. Tak masuklah kembali, non rembulan teru. Kamera ni lelawa teman angkang. Tengah lengan nak bukini non resesang, nak bukini non dan nabi toko intikan lembun. Iman itu kau mai tahu tuan dan bosa. Kau mai baca tak kila tak kau tu. Nampak no mai tu boleh kena, no susah ni kena. Simbol sebaya ni.